Pakatan Harapan members of parliament today, Tuesday, November 17th, told Deputy Plantation Industries and Commodities Minister 1, Datuk Seri Dr. Wee Jack Seng, BN Tanjung PI, he has 24 hours to come up with reasonable answers to the Public Accounts Committee. This is concerning the alleged direct tender contract for the Vehicle Entry Permit VEP system in Johor in 2015, which was awarded to a company in which Wee has shares. Koo Poi Tiong, PH Kota Melaka, urged Wee to be frank, adding that keeping quiet on the matter will neither make the issue go away nor make the public stay silent from speaking up. Salah satu daripada soalan tersebut ialah anggota PAC tanya kepada partner dia. Syarikat tersebut ada dua partner lah. Partner dia dipanggil ke PAC. Mereka tanya dia, tahukah anda apa itu MCA? Tahukah anda apa itu MCA? Jawapan yang diberi oleh partner dia, dia tidak tahu apa itu MCA. Sedangkan partner dia ialah seorang pemimpin MCA di negeri Johor. Ya, yang pernah jadi ahli parlimen, yang pernah jadi timbalan menteri. Tetapi dia kata dia tak tahu apa itu MCA. Jadi daripada jawapan-jawapan yang mereka berikan dalam PAC ini, jelas menunjukkan ada sesuatu yang tidak betul. Sebenarnya kalau kita meneliti laporan tersebut, apabila YB Jack Seng telah dipanggil oleh ahli jawatan kuasa PAC tersebut, beliau sebenarnya telah sebanyak 24 kali mengatakan tidak tahu. Apabila ditanya sama ada tahu tentang kontrak ini, beliau mengatakan tidak tahu. Tahu apa itu open tender, adakah dilakukan secara open tender ataupun direct tender, tidak tahu. Apakah jumlah atau value kontrak tersebut? Tidak tahu. Beliau sebenarnya memegang pada masa itu material time 25% daripada syarikat yang yang mendapat tender tersebut. Kenapa? Tetapi apabila ditanya, disoal, hanya pandai cakap tidak tahu. Adakah ini standard dan kualiti timbalan menteri yang kita ada pada hari ini? Kita telah memberikan masa kepada beliau sebanyak 24 jam untuk memberikan penjelasan. Jika tidak ada salah, kenapa takut untuk memberikan penjelasan?